Silakan Cik Su. Hai, saya Suraya Ali. Tuan-tuan boleh panggil saya Cik Su. So, ialah hari ini kita nak cerita tentang leverage kita punya BNI profile. Mungkin lepas ni saya akan sharekan screen ya, host. Okay, so leverage profile kita. Macam mana nak leverage profile kita? Kalau dekat Google, semua orang tahu Google kan? Semua orang guna Google. Mungkin ada yang guna platform lain. Tapi Google one of the search engine di dunia. So, bila kita cuba kita Google nama kita. Okay, nama kita tu nama pentas. Tas kita lah kan, mungkin ada orang nama dia panjang, Siti Nurhaliza, Siti Roziana Zain, tapi Siti Roziana Muhammad Zain, tapi nama pentas dia Ziana Zain. So Google kita punya nama pentas tu. The moment kita Google nama pentas, kita tengok dalam page pertama ni, siapa yang naik dekat page pertama, muka kita ke, gambar kita ke, video kita ke. Ini ialah macam mana nak leverage kita punya profile di Google. Boleh? Maksudnya first page ni ada 10 tapi ada certain yang ditunjuk sampai 20. So kita tengok berapa yang daripada 10 tu nama kita ataupun website kita. Okay, selepas daripada tu, okay, kalau dalam BNI pula, macam mana kita nak leverage kita punya profile. So kalau dalam BNI, kita ada BNI Connect. So macam ni ialah BNI Connect, saya dah log in siap-siap lah. Ni ialah saya punya home. Bawah ni ada sleep, ada search, ada visitors. Okay, so saya klik dekat search. Bawah ni ada search. So bila saya klik dekat search, dia boleh tunjuk chapter roster dan juga worldwide. Katalah kita nak deal dengan orang di seluruh dunia, ataupun mungkin kita nak tahu siapa lawyer eh. Mungkin kita ialah lawyer juga, tapi kita nak tengok lawyer-lawyer di seluruh Tuan-puan nampak skrin Cik Su kan? Di dalam BNI Connect. Maksudnya lawyer-lawyer di seluruh dunia. So kalau tengok dekat sini, dia ada exact matches. Atas ni apa tu, ada best matches. So kita nak jadi yang exact matches. Macam mana nak jadi atas sekali ni? Kan punyalah banyak lawyer dalam dunia, dalam BNI yang menggunakan sistem ni. Macam mana nak jadi? So pergi dekat kita punya more. Bawah ni ada more. Kemudian ada profile. More profile. Dekat sini ada banyak sangat yang kita kena isi. Bubuh gambar kita paling handsome, paling cun, paling comel. Bubuh nama kita, bubuh segala-gala yang dekat sini. Business kita, details. Apa yang kita tulis dalam Google tu, kita tulis balik dekat sini. Alamat, nombor telefon dan seterusnya. So dengan cara ni, orang dekat Google pun jumpa kita, orang dekat BNI pun jumpa kita. Itu sahaja Tuan Presiden. Cik Su paskan semula kepada Tuan Presiden. Baik, terima kasih kepada Cik Su untuk sharing about network education. Baik, untuk agenda seterusnya, saya persilakan Vice President